Okay, saya dah reti dah. Saya baru buka chat. Sekejap eh, saya baca. Ada, kalau ada kena respon. Yeay! Pemenang kita yang pertama. Kita baliklah, kita ada rezeki saya. Saya baca bismillah tadi. So, okay, dengar eh. Okay, welcome back to Task of Life. Macam biasa, kita tunggu sikit lagi untuk orang join. So, boleh tengok dekat chat box saya ada tak link social media kita, website kita. So, boleh tengok-tengok, kita tunggu kejap je lagi. Bagi ramai sikit masuk. So, I hope everyone sihat. Welcome to Task of Life. Again, saya akan perkenalkan diri saya. Setiap last, saya perkenalkan diri saya. Nama saya Muna Nazira. Saya Operation Executive at Tasoft. So, Tasoft ni is a software training company. We do Laravel, Flutter, Git, Ionic training. Tapi, we also do, we also develop websites, apps untuk clients yang request. So, dekat chat box tu, saya dah ada paste link ke website kita. So siapa yang nak baca lebih lanjut apa services yang kita buat, boleh tengok kat situ. Ada juga social media kita and Telegram, boleh join. At any activity yang kita buat, kita akan update dekat situ. So silalah guys. So session kita hari ini dengan Cik Hafizah. Cik Hafizah ni is a product manager at Tasoft. So hari ni is, tajuk hari ni is no code IT. Maksudnya apa positions dekat IT company yang tak require coding. So siapa-siapa yang rasa macam saya nak masuk IT, saya nak kerja IT, tapi tak boleh lah coding ni, nak buat macam mana kan? So boleh lah tanya Cik Hafizah. Minta tips ke tanyalah apa-apa yang berkenaan dekat Cik Hafizah, insyaAllah dia jawab. So macam biasa live kita hari ni di record. So dekat chat box tu ada juga link to YouTube. Last session sebelum ni semua saya dah upload ke YouTube. So boleh tengok siapa yang tak sempat join hari tu, boleh tengok. So tanpa membuang masa, jom kita invite Cik Hafizah. Okay, so hi and assalamualaikum, selamat malam. Okay, so hari ni saya turn saya untuk buat live. Tajuk saya rasanya korang semua dah tahu kot, sebab dah join, so dah tahulah malam ni kita discuss pasal apa. So sebelum tu saya memperkenalkan diri. So saya Hafizah, Tasoft. Position saya dekat Tasoft sebagai product manager lah. So malam ni kita akan discuss pasal IT field yang tak memerlukan coding, yang kita tak perlu code, sebab tak semua orang suka kod kan? Okay, saya share screen sekejap eh. Okay. So semua nampak ke skrin saya? Saya tak nampak chat lah. Nampak. Saya assume nampak lah kot. Okay. So untuk malam ni, jom kita explore pasal IT field. So first sebelum kita go through apa yang saya nak share malam ni. So saya nak tahu jugalah korang punya passion in IT punya fields tu macam mana, apa yang membuatkan korang rasa macam nak jump into IT field dan sebagainya. So so boleh ke korang share reason korang join in IT field tu, kenapa? Jom kita share. Sebab
Kalau saya je share, sebelum saya share, saya nak tahulah kenapa sebab korang nak join into IT field. Boleh komen dekat chat, dekat chat ataupun buka mic. Tapi, kenapa saya tak nampak chat lah? Sekejap eh. Memang tak ada chat lagi, takpelah. Saya share lah saya dulu punya reason. Saya punya reason sebab saya join into IT field. First, sebab saya tak suka, yang awal-awal dulu saya tak suka science punya core subject, which is saya tak suka fizik tau. So bila saya tak suka subject tu, saya ada option untuk pilih apa, science computer. So which is start daripada sana, saya boleh tahu pasal science computer, saya belajar dan sampailah sekejap sekarang. So yang tu sebab saya join IT tanpa sengaja. Tanpa saya tahu pun saya nak join IT sebenarnya. Tapi disebabkan salah satu sebabnya saya tak suka satu subjek tu yang bawa saya ke sini. Macam tu. So if korang rasa lah korang nak share korang punya sebab nak join into IT field tu, boleh boleh beritahu dekat chat. So semua orang boleh tahu, ataupun nak lepas-lepas sekejap lagi pun tak apa. Okay, saya tak nak share sekarang, macam terlalu awal nak share. It's okay, saya share yang saya dululah. Okay, if yang korang tak nak share sekarang pun tak apa. Saya lepas saya cakap-cakap je korang rasa nak share pun, dialu-alukan lah. Okay, lepas tu kita move to next. Kenapa, Ben? Kenapa? Kita nak cari IT punya job yang tak involve coding, sebab selalunya kalau cakap pasal IT, semua orang tahu IT untuk coders. IT kita programmer ke? Developer ke? Selalu macam tu kan? Kalau yang kalau pergi rumah family, rumah saudara ke, bidang apa ambil IT? Oh, programmers ke? Coders lah ni, semua benda macam tu kan? Tapi tak semuanya dalam bidang IT ni melibatkan coding. So untuk siapa-siapa yang nak jump into IT punya field tapi dia tak tahu, dia tak minat sangat coding, macam dia dah belajar sains komputer tapi dia tak tahu lepas ni dia nak apa, ataupun sekarang tengah belajar first sem tapi rasa macam coding not into my passion, okay macam tu. So kita nak selain daripada coding tu, apa yang kita boleh jump into kita punya IT field. So saya share yang first ke, okay ke? Saya tak nak cakap seseorang tapi dekat chat korang okey ke? Saya tak nampak chat. Okay. Saya pakai mic ni. Okay, saya dah reti dah. Sebab tadi tak apalah. Oh okey. Adalah tadi yang share, saya baru buka chat. Sekejap eh, saya baca. Okey. Oh, high demand and career development for future bagus betul. Sebab bahagian IT kan sekarang kat mana-mana je kita dah semua cashless. QR tu sana, semua pakai sistem. So sekarang ni makcik-makcik semua dah tahu dah nak pakai semua benda. Contohlah hari tu kan, COVID hari tu, tak maksud saya dulu, sebelum-sebelum ni, sekarang pun
masa tengah COVID kan, so kita pakai MySejahtera tu, tu pun makcik-makcik sekarang pun dah pandai. So semua orang sekarang ni into IT field. Okay. Sebab dah jadi IT student. Salah satu sebab dia macam dah juga saya hari tu, sebab dah jadi IT student. Tanpa sengaja saya jump into IT, tapi bila kita jump tu kita belajar, so kita tahulah apa yang kita nak. So it's not a problem lah. Bila tahu, kita boleh develop kita punya minat tu macam mana. Belajar IT dan more kepada software. Tapi tak minat coding, so nak jadi system analyst. Tapi kat Johor susah peluang system analyst. Kalau kita tak tahu, kalau satu tempat tu, kita tahu kita ada restriction kat sana, why not kita try? Kita keluar daripada comfort zone kita. Kita try tempat baru. Sebab saya pernah rasa hari tu saya nak intern juga, which is tempat saya tu tak ada yang software house yang betul-betul saya suka. So which is saya terpaksa lah bawa diri saya ke Shah Alam ni untuk sambung saya punya internship and so on. So kat situ kita boleh belajar lah. Tapi itulah, dia ikut kemampuan diri juga. Sekali kita rasa kita mampu, which is insyaAllah kita boleh. Okay, tiba. Saya sekarang kerja IT tapi berjaya nak cari kerja lain dalam bidang IT. Maksudnya still dalam bidang IT lah. Dan berjaya ini X design. Oh, okay. Tapi saya habis mungkin sebut. Kalau kita suka kerja kita, it's good lah. Maksudnya kita masuk kerja tu, kita tak stress, kita boleh kerja. It's good. Sekiranya saya tengok sebab saya baru tahu, bukan saya seorang je ada masalah macam tu. Rupanya sama je. Okay lah, kita move next season. Okay. Okay, so malam ni saya akan explain, tak, saya akan just tunjuk a few position yang tak melibatkan coding lah. So saya, kalau yang pernah join live yang sebelum-sebelum ni, kita dah cover tiga, basically tiga lah. Sebab satu system analyst, minggu lepas cover juga bahagian business analyst, QA engineer pun hari tu ada juga kita ada buat live. Okay, so system administrator ataupun korang panggil sysadmin lah. Sysadmin, UI designer, network administrator and game tester lah. Okay, so next. Okay, so first kita pergi kepada system analyst. System analyst ni, so kalau basically saya cakap bahasa senang lah korang nak faham. System analyst ni ialah orang yang dia collect requirement and then dia documentedkan benda tu untuk programmer faham. So dia collect requirement and then dia faham benda tu, dia buatlah ERD, dia buat flow chart, use case and then dia pass kepada programmer, which is programmer pun boleh develop benda tu. So bahasa senang dia macam tu lah. Tapi business analyst ni juga, dia buat selain daripada buat use case, flowchart and ERD and so on tu, dia buat juga bahagian documentation untuk SRS, SDS and so on lah. Yang banyak-banyak lagi dokumen yang memerlukan sistem, requirement specification semua benda tu, itu pun termasuk dalam system analyst punya job scope juga. So dia kena faham in detail sistem tu macam mana. Sebab tu dia kena ada analytical punya skill, good communication skill. So untuk system analyst ni, bagus kalau orang macam saya. Kalau saya tak suka coding, saya lebih kepada documentation. Saya tapi documentation ni itulah, kita kena tahu how to explain to other people. Macam kita nak explain sistem ni pasal apa sebenarnya. Tu pun tak semua orang boleh faham and explain macam mana yang kita faham untuk orang memahami kita. Belik. Tapi korang faham lah, maksud tu lah. Lebih kurangnya. So,
itu pun kira macam not semua orang ada skill macam tu. Kita tengok orang lain ada skill programmer, tapi kita ada skill tu which is ada job untuk kita, ada position untuk kita in IT. So kalau untuk sistem analis ni, basically korang boleh pakai draw.io tu. Yang tu korang ada banyak kat situ yang di cover, boleh buat flowchart, use case, ERD, semua lah kat situ. So kat situ memang untuk sistem analis and untuk BA. So diorang boleh buat kat situ lah. So Figma ni rasanya korang semua dah tahu Figma, Canva ni. So sekarang saya pakai Canva. So macam tadi lah, saya pakai Canva, boleh buat presentation and so on. Figma ni korang boleh buat design, wireframe untuk bagi programmer how to develop benda ni. Macam tu lah. Okay, so saya move to business analyst. Next is business analyst. So business analyst ni apa? Kalau tengok dekat screen tu, business analyst ni ialah dia orang yang tahu pasal business objective and goals dia. So contohlah kalau orang tu dia nak develop satu sistem ni, so dia akan approach business analyst. So business analyst ni dia akan faham project sistem tu ataupun produk tu, dia punya aim, dia punya objective macam mana. So dia tahu sistem tu nak apa. And then lepas tu dia akan conduct research, dia akan buat analysis, so dia akan come up with solution lah. So dengan research analysis tu, come up juga dengan budget, dengan diorang punya team mana yang akan involve dekat dalam projek ni. Contohlah projek ni untuk mobile apps saja, so akan involve mobile apps developer. Kita akan pakai apa? Kita akan pakai Flutter punya framework. Tu pun diorang juga yang determinekan. So which is daripada awal sampai akhir produk tu, so business analyst terlibat lah. So kalau kita tengok daripada dia start daripada awal, tengah, and then bila contoh programmer tu dah develop sistem tu, and then business analyst juga dia akan take part in testing lah and user acceptance test. Lepas tu akan dapat feedback dari client. Tu pun cover business analyst punya job scope juga. Saya explain bahasa mudah yang korang nak faham, tapi kalau korang nak lagi faham, boleh tengok dekat screen lah siapa yang diorang buat, basically semua benda tu. Setakat ni okey ke? Okey kan? Saya sekejap. Okey. Okey, so kalau okey saya teruskan, okey? Okey. Thank you. Sekiranya saya tahulah saya tak cakap seseorang, it's a good thing. Okey. Okay, next kita move to okay kita move kepada QA engineer. So QA engineer ni, kalau lah korang pernah join ya sebelum ni, ada juga explain pasal QA engineer lagi banyak and lagi detail. Dia ada demo juga macam mana nak buat apa, nak buat testing tu. Okay, tapi malam ni saya tak cover lah untuk yang tunjuk demo tu. Saya just tunjuk, saya just bagi tahu apa yang diorang cover kan. So QA engineer ni, dia cari bugs. Kerja dia, kalau bos saya selalu cakap, cari dosa. Bos saya selalu cakap yang QA engineer ni tolong cari dosa untuk sistem ni. Okay, contohlah. So maksudnya untuk cari bug untuk sistem tu lah. Bila dah cari bugs and so on, dia akan bagi tahu developer untuk fixkan benda tu. Tapi kerja dia tak adalah sampai cari bugs je macam tu. Kita nampak dia mudah testing macam tu, tapi dia juga melibatkan buat documentation juga. Documentation dia, kalau yang part SA dia untuk system requirements semua benda tu, kalau yang QA dia punya documentation FAT, PAT, semua benda tu lah. And dia melibatkan test case, test plan, semua benda tu. Tapi QA engineer ni, dia juga pakai tools macam Meter, Apache Bench. Dia banyak lagi sebenarnya tools yang diorang boleh pakai. So just korang boleh explore lagi. Tapi yang selalunya pakai macam Meter, Apache Bench lah. So QA engineer ni kerja dia testing sistem, cari bug, semua benda tu. Tester. So kalau yang siapa-siapa yang minat, macam tak minat sangat apa coding, tak minat sangat documentation, tapi dia nak jam
dia nak tahu pasal sistem, sistem pas nak involve in development, so boleh cakap tester. So bila tester ni kita kita involve juga dengan dia punya development, dia kena implementation. Cuma ni kita lebih kepada part lain lah, tak ada part yang yang whole documentation, whole developer macam tu tak. So dia collaborate juga dengan developer and system analyst. So dia in one team juga lah. Okay, so next. Next. Okay, UX, UI designer. Tadi saya dah baca ada orang cakap nak belajar pasal yang UX, UI designer. Saya saya just bagi apa macam kan? Exposure. Exposure lah. So, sekejap lagi boleh explain, sekejap lagi boleh, sekejap lagi kenapa? Bukan explain, sekejap lagi boleh explore. Sorry. Lagi boleh explore macam mana, apa yang korang nak buat. So, UX, UI designer. Kalau kita tengok, UX dengan UI tu ialah benda yang berbeza. UX ni, dia lebih kepada user experience yang fokus sistem tu macam mana dia work, macam mana people interact dengan sistem tu. Kalau UI ni pula, dia user interface, fokus kepada look and layout. Contohnya lah, contohnya UI dia kepada font kita pakai apa, kita pakai color apa, spacing dia macam mana. So macam tu lah, tu UI. And kalau yang UX ni, how kita fikir sistem tu nak macam mana, user tu, apa yang user nak, macam tu lah. Dia contoh, contoh saya bagi, kita semua dengar lagu kan, ni everyday dengar lagu, contohlah pakai Juice ke, pakai Spotify ke. Kalau kita buka kita punya playlist tu, dia kan ada banyak list-list playlist kan. So kat situ contoh yang bezanya UX, UX tu bila dekat list tu dia fikir macam mana kita nak keluarkan playlist ni, apa yang user expect dekat kita buka playlist ni, apa yang list dia nak list, berapa banyak playlist yang kita nak display in one page. Tu kita, tu ialah UX. Okay, kalau yang UI ni dekat dekat contoh yang playlist tu, contoh kita play one song, dia akan tunjukkan kita dekat list tu. Contoh lagu tu yang kelima. So dia akan ada button play, lepas tu dekat bawah tu dia akan ada button pause. So bila kita nak pause benda tu, kita klik pause. Kita nak play, kita klik play kan. So itulah UI. Itu yang bezanya UX in UI. So tapi ada persamaan diorang lah. Contoh macam diorang buat wireframe, diorang buat semua benda tu. Ada yang company dia memang cari untuk UX UI designer. Tapi kalau ada yang certain company memang cari untuk UX, dia spesifikkan terus. So kalau korang nak jump into this punya field, so korang kena tahu lah korang punya passion tu kat mana, which is lebih kepada UX ke, lebih kepada UI ke, ada ataupun both. So kalau kita macam boleh dua-dua tu, bonus lah, which is it's a good lah. Kita tak ada lah macam fokus pada satu thing. So which is kita boleh buat satu task yang lagi satu juga. Okay. So kalau korang nak tengok, korang boleh tengok kat sini juga yang sebelah-sebelah ni. Ni dia punya responsibility lah. Tapi ni bahasa formalnya. Kalau saya cakap verbal. Tadi macam saya dah include semua lah. Okay. Contoh tools yang diorang boleh pakai untuk UX, UI designer ni. InStudio, Sketch, Adobe Photoshop, Figma, Craft. Tapi banyak lagi sebenarnya. Ni just a few. Which is kalau kalau korang nak explore daripada awal, benda ni pun tak rugi sebenarnya. Which is bila kita dah, kita dah jam benda tu awal, kalau kita belajar balik pun tak rugi. Which is kita dah tahu semua benda tu kan. It's a good lah korang explore awal-awal. Sebab saya dulu into IT kan, saya cakap saya tak sengaja join IT punya field. Tapi bila tak sengaja ni, kita tak nampak exposure sangat apa yang nak sebenarnya ilas tu. So saya punya tu saya dah lambat lah kiranya. Time saya use, saya baru tahu ada, oh saya sebenarnya boleh buat macam ni juga, macam ni juga. Sampai lecturer saya ada tanya, korang punya lepas grad, korang nak apa, nak jadi apa? Saya hari tu saya cakap, data analyst je saya tahu. Yang lain semua saya tak tahu. Saya macam tahu data analyst, tak pun
security analyst, macam tu. So which is ada banyak lagi sebenarnya yang kita boleh explore lah. Okay, saya rasa saya macam dah banyak bebel. Macam korang okay ke? Tapi saya dah graduate, baru nak masuk IT lama lagi. Okay, okay lah. So kita ada lagi tiga lagi. Nak kau boleh ke saya teruskan? Kan ada soalan? Ya, yeah, tak ada soalan, saya teruskan. Tak ada, okay. Thank you. Thank you. Okay, saya teruskan eh. Okay. Next ialah System Administrator. SysAdmin lah. Okay, so kalau SysAdmin ni, kerja dia organize, install and support organization computer system. Selama nama dia System Administrator. So, dia cover part yang untuk sistem dan juga server lah. So, basically, ramai yang confuse je System Administrator dengan Network Administrator. Okay, so sistem ni dia lebih kepada sistem. Kalau network tu, untuk network punya part. Macam tu. So, kalau System Administrator, dia install operating system. Contoh dia kena tahu Mac, Linux, Windows, macam tu. So dia ialah how system to work. Dia untuk satu sistem tu, dia kena tahu if ada problem untuk computer tu kan. And dia tahu softkan, untuk server dia tahu softkan benda tu. Dia, lepas tu kalau tengok kat sini, creating and managing system permission and user account. Tu pun part of dia punya job scope juga. So kalau yang if korang tu, korang macam berminat untuk jadi system administrator, berminat pasal operating system, nak tahu pasal server, semua benda tu, korang boleh try system administrator ni. Cari time intern tu, cari job scope yang cover part ni juga. So if korang dapat exposure daripada awal, so nanti dah nak apply untuk kerja, dah tahu kita nak apa sebenarnya. So, kalau certain people tu, dia just minta intern, okay, bila dah cover part IT semua tu, dah boleh tu ke? Just nanti dah tahu lah nak jadi apa. Tapi kalau kita dah fix sama awal, kita tak nak benda ni. Kita nak, kita lebih minat kepada contoh computer server. So daripada awal, kita boleh cari apa yang kita suka. Tak adalah kita macam membazir masa kan. Macam tu. Okay, so kalau tools system administrator yang selalu guna, yang tak tahulah, maybe korang pernah dengar ataupun tak pernah dengar, tapi bolehlah korang try explore the Microsoft Message Analyzer, Mozilla, Slack, Puppy, Netcat tu. So korang boleh try explore tools ni. If korang berminat benda ni, so korang tak ada lah macam kalau pergi intern tu pernah dengar, pernah pakai Puppy, pernah pakai Netcat. Boleh cakap saya pernah. Yakin lah kat situ, tak ada lah nampak macam kita tak tahu apa kan. Situ. Okay, next network administrator. So nama dia pun network, tadi nama dia sistem kat depan, ni nama dia network. Dia, kalau tadi dia fokus kepada sistem kan, so sekarang ni dia fokus macam mana komputer tu nak connected to each other. So melalui network lah. So dia kena pastikan network tu up to date. Lepas tu dia set up VPN, network connectivity issues, troubleshoot storage network, semua benda tu cover part dia, network administrator. Kalau saya selalu masukkan saya kan, tapi itulah saya cakap pasal experience kan. Kalau saya tak, bukan saya tak suka kan? Tapi kalau yang network punya subject time saya study dulu, saya kurang sikit. Macam tu. Tapi kalau orang yang minat, kawan saya yang minat, so dia sekarang pun ada yang jump into network punya field. Which is step, baguslah. Tak adalah kita stick apa yang kita belajar kan. Contoh, macam contoh kita belajar yang tahu pasal system analyst yang kita apply. Jadi so, kita pun boleh explore more. Kalau yang network administrator,
dia lebih kurang je tools yang dia pakai untuk sistem admin. Cumanya kat sini dia pakai Wireshark, Solarwi Network Performance Monitor, Datadog Network Monitoring. Kalau Wireshark tu, sebab kita orang ada buat cyber security punya tajuk hari tu, if lah ada a few yang join daripada awal-awal hari tu, time kita orang buat live, so kita orang dah perform lah how to use Wireshark, how to capture semua benda tu. Tetapi Wireshark ni korang boleh explore juga lah. Oh, sebab saya rasa kalau network ni, Wireshark memang korang akan belajar kot. Sebab saya dulu pun belajar Wireshark juga. So, you guys can explore lah. Okay next. Last lah. Position last untuk malam ni. Kita dah cover system analyst. Kita dah cover QA. Kita dah cover BA. Oh, saya pakai short term je. Lepas tu, kita dah cover sysadmin. Kita dah cover network admin juga. So, sekarang ni game tester. Saya dulu, kalau saya tahu ada position game tester ni, saya sejam itu game tester lah. Which is memanglah semua kerja stress. Tapi sebab kalau kita minat, taklah kita stress sangat. Macam tu. So, game tester ni, dia kalau kita tahu yang pasal QA tadi, so dia lebih kurang, tapi QA lebih pada software. Game tester ni dia spesifik pada software pula, dia spesifik pada game lah. So dia akan pastikan quality and condition video mobile games tu okay. So dia ada different bugs, glitches, problems, semua benda tu lah. And then game tester ni dia akan test juga semua setting, semua possible condition yang untuk game tu. Sebab kita kan kalau kita main game, kita nak ada bug, lag and so on kan. Tu dia orang punya job scope lah untuk test semua benda tu. So kalau dia tengok kat sebelah ni, dia ada type dia ataupun roles lah. Macam video game tester. Video game tester ni dia untuk console punya tester. Contoh macam PlayStation, Xbox, that's diorang cover. Video game tester diorang cover part tu. Kalau mobile game tester, dia cover part yang iOS, Android, macam tu. So diorang can test based on diorang punya rules lah. Okay, terus yang diorang boleh pakai Appium, Selenium, Unity. Ni just a few. Ada lagi yang korang boleh explore. So nanti if korang macam berminat, kalau yang contohlah, kalau kita tengok adik-adik kita suka main game and dia tahu game tu, macam tahu banyaklah daripada yang dia belajar. So why not daripada yang dia minat game tu, kita exposekan dia untuk yang jam itu IT field tapi part yang game. So tak adalah dia orang rasa macam dipaksa untuk belajar ke, paksa untuk cari dia punya career macam tu. So apa yang diorang minat tu, diorang boleh jadikan dia punya kerja juga. Okay, tu je untuk malam ni. Saya cover yang untuk berapa lah, kita cover malam 2, 4, 5, 2, 4, 6, 7 position yang saya dah explain. So saya tak tahu yang korang, kefahaman korang ni dah okay ke tak. Tapi saya explain based on kefahaman saya jugalah. Kalau yang korang faham, so maksudnya saya explain okay. So ada ke soalan? So malam ni kita chill je. Tak ada yang macam before this kan, diorang kalau yang korang ada flutter, diorang tunjuk coding dan semua benda tu. Malam ni saya just sharing je dekat korang apa yang korang perlu tahu dalam bidang IT ni ada apa je lagi. Ada soalan ke? Ada soalan. Okey. Okey, tak ada. Okey, tak apa. Kita tunggu if ada soalan. Kalau tak ada soalan, macam biasalah. Kita ada game. Tapi malam ni game dia game ke? Tak game kot. Ada kita buat cabutan bertuah. Okey, cabutan bertuah. Untuk 5 kan? 5 orang kan? Untuk 5 orang.
saya dari engineering bukan IT tapi nak masuk QA atau atau sistem. Oh, kalau yang untuk dia ikut apa qualification juga. Contoh macam kalau QA dia ada certification, software quality certificate, tester punya certificate and so on tu lah. Tapi sebenarnya dekat bidang IT ni dia banyak je yang kita belajar sendiri and kita boleh apply job if kita rasa kita ada kita punya kita ada knowledge tu. Tapi kita kena yakinlah yang memang kita kena arif pasal bidang tu. Tapi yang untuk engineering tak ada rasa macam nak tukar kos ke? Kau atau macam dah terlambat ke apa ke? Tapi saya rasa boleh je macam kita minat kan. Cuba try dengan certification dulu. Dia banyak je certification. So kat situ kita boleh belajar lah. So untuk yang certain-certain tu, selain dari yang kita boleh apply, contoh kita daripada sains komputer kan. Oh, dah great. Baru tahu minat IT lebih. Oh. Faham. Dan pengalaman about it. Sebab kita ada skill ini, bisa kita mesti berada IT. Okay, contoh. Okay, sekejap eh. Contoh yang kalau ada skill, macam mana kita nak buktikan yang skill kita tu, macam mana kita nak buktikan yang kita ada skill tu? Ah, macam tu. Contoh eh, kalau kita pergi apply untuk satu company tu, kita cakap kat dia kita ada skill programming. Tapi macam mana dia nak percayakan kita sebab kita ada certificate, kita ada certificate benda tu. Macam mana kita nak approvekan? Okay, so why not nak approvekan tu, try develop kita punya software ke, try develop kita punya system. Which is kat situ kita boleh approvekan ya. Okay, saya ada skill dekat ni. So saya dah develop system ni and then contoh ada berapa orang pakai semua benda tu. So kat situ kita dah boleh approvekan yang kita sebenarnya ada skill walaupun kita ada certificate benda tu. Macam tu lah. Apa certificate yang available? Certification yang available banyak. Dia macam kalau bidang yang kita nak tu, contoh kalau yang untuk cyber security punya tu, yang tu pun ada apa certification yang spesifik. Contoh contoh macam tadi tu yang saya punya staff tu pun ada yang join cyber security punya certification yang dapat untuk saya pen test ke yang tu. Dia ikutlah kita punya position tu apa. Contoh QA, QA ada software quality punya certification. Kalau yang system analyst tu pun ada dia punya certificate. Boleh tengok yang certificate mana yang kita boleh ambil lah. Contoh yang untuk project manager pun dia ada certificate untuk project manager tu. Project manager. Betul lah. Project manager. So setiap yang position kita apply tu ada dia punya certification lah. GitHub tunjuk projek kecil. Betul? GitHub. Betul lah. Kalau yang GitHub tu pun GitLab, GitHub, tu lah controversy yang kita boleh simpan kita punya projek kat situ lah. So kat situ pun kita boleh tunjuk dekat diorang tu kita dah buat kita punya projek kat sini. Nak tengok boleh clone and so on semua benda tu. That's how lah. Okay. Ada lagi ke soalan? Kalau saya boleh jawab, saya boleh jawab. Kalau saya ada soalan yang saya boleh jawab, saya cuba jawab. Kalau saya tak arif sangat tu, saya minta maaf lah. Dah lapan minit. Ada soalan ke lagi? Oh, suka jabatan bertuah. Okay. Kalau tak ada, okay. Kalau macam tu, buat cabutan bertuah lah eh. Boleh ke? Sekejap eh. Saya confirmkan dengan saya punya admin. Okay.
Kalau macam tu, okay, saya boleh tahu bertuah ni based on nama yang korang register tadilah. Saya pun tak bertuah. Saya selalu tak bertuah. Tak apalah, kalau tak bertuah nanti WhatsApp saya, saya buat awak jadi bertuah. Okay? Afatin Afina. Bagi saya menang je, boleh tak? Dia ikutlah. Kalau saya, saya boleh je bagi semua orang menang. Tapi itulah, admin saya tak bagi. Admin saya cakap 5 orang je. So, kena stick 5 orang. Kita share lah. Siapa yang dapat. Okay, saya stop share lah. Alright. Sekejap eh. Okay, thank you so much, Miss Hafiza. So, I hope semua orang dapat input and soalan-soalan yang tadi tu saya harap Cik Hafiza dapat jawab dengan bagus lah. And saya harap soalan tu terjawab lah. And I hope sesiapa yang teringin nak masuk bidang IT ni dapat teruskan perjalanan awak semua. So, jabatan bertuah ni, kita... Siapa yang dah register, automatically nama awak akan ada dalam wheel of names ni. Jadi sekarang ni pukul 8:46 ada 68 orang registrants dekat Zoom. Jadi tak eh, saya share screen. Okay, nampak tak nama masing-masing kat atas ni? Cuba cari nama sendiri. Nampak eh? Jadi saya dah copy paste satu-satu nama awak semua dah masuk dalam ni. Jadi siapa yang masuk lambat tu saya dah pukul 8:46 tadi saya dah check and itulah nama yang finalize masuk. Hadiah dia, kita ada 5 orang menang. So hadiah dia RM10 each. So total RM50 lah, tapi kita kongsi-kongsi seorang dapat RM10. Jadi siapa yang saya tekan ni nanti nama siapa yang menang tu, kalau disebabkan dalam ni ada tak sampai 68 orang pun, ada yang register tapi tak masuk ataupun ada yang dah leave. Jadi kalau nama dia orang ni muncul, hadiah tu kita akan bagi kat orang lain lah. Kita akan spin sekali lagi untuk orang yang ada dalam ni sahaja sekarang. Jadi siapa yang nama dia muncul, saya minta respon dekat chat box ni. Cakap saya ataupun buka kamera cakap saya. Angkat tangan ke, tak kisahlah apa-apa. Jadi asalkan saya tahu yang awak ada dalam ni. Jadi, okay. Dah ready ke? Ada ke yang nama tak ada dalam ni? Ada. Adalah. Okay, jadi saya start kita tak pilih pemenang yang nombor satu. Okay, hari ni Yun, ada tak dalam ni? Kalau ada sila respon, kalau tak kita akan spin bagi orang lain. Kita bagi 10 saat. Tunggu sikit lagi. Ada tak Hayuni? Tak ada? 5 saat. Hayuni muncul. Tak ada? Dah tidur. Okay. Sebabkan hari ni dah tidur, kita pun remove lah nama dia. Kita spin lah bagi orang yang tak tidur lagi menang. Okay. Baca bismillah banyak-banyak. Okay. Congrats. Muhammad Amar Hashim ada tak? Boleh untuk apa? Ada tak Amar Hashim? Tak ada eh? Ok,
Okay, kita bagi 10 saat. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 2. Dia ni tak nak duit. Tak ada. Tadi boleh skip. Okay, saya dengar cakap Tengku Natasha. Okay, dia pun dah tidur juga. Okay, mari kita lihat siapa yang kena. Ahmad Arif, ada tak Ahmad Arif dalam ni? Saya rasa dia tak ada sebab saya kenal dia. Betul. Okay, kita bagi 10 saat. Okay, tak ada eh. Dua amar dah lepas. Dan kita hapuskan semua amar. 5 lagi. Tidur juga. Okay, ada tak? Masya Fika Azizun. Penatlah saya. Tak ada juga. Saya rasa dah tidur. Saya pun rasa macam tu juga. Bagi saya jelas, saya ganti. Tak boleh lah. Kalau awak nak ganti, saya lagi nak ganti. Saya pun nak beri top up juga. Lokman Hamdan. Ada tak Lokman Hamdan? Ada. Kalau ada, tolong respon. Yeay! Pemenang kita yang pertama. Okay, Lokman Hamdan. Okay, untuk siapa-siapa yang menang, pergi ke email. Masa register tu dapat email kan? And then screenshot email tu ada tulis nama awak kat situ. Screenshot and then boleh DM kita kat Instagram untuk claim hadiah. Okay, congrats pemenang yang pertama. Okay, kita remove Lokman eh. Walaupun menang sekali cukup eh. Tak boleh menang-menang banyak. Okay. Tolong tak ada eh. Lokman nanti. Okay. Next eh. Yang kedua. Saya dah pusing 10 kali, kita baru pemenang yang kedua. Okay, Salahuddin Al-Ayubi, ada tak? Tak ada juga. Tidur juga. Selamat malam. Okay, kita refikir. Tidur. Okay. Next. Okay, Hanizah Muhammad Sadri, ada tak? Tak ada juga. Tak nak main ke? Saya main seorang. Ya Allah, saya lupa ni. Sorry ya. Kita skip sekali lagi. Baca bismillah banyak-banyak. Muhammad Adi, ada tak? Muhammad Adi, kalau ada, tolong respon. Ada. Okay, Muhammad Adi, pemenang yang kedua. Macam saya cakap tadi, pergi dekat email. Masa register tu dapat email and then screenshot. Boleh send DM kita dekat IG untuk claim. So, saya remove Muhammad Adi ya. Congratulations. Boleh beli top up. RM10. Okay, next pemenang kita yang ketiga. Okay, Syafiq R. R ada tak? Tak ada. Okay, admin kita cakap tak ada. Kita remove dia. Semoga dia tidur dengan lena. Okay, kita spin lagi. Bismillahirrahmanirrahim.
Wan Azim, ada tak? Tak ada. Tak ada juga Wan Azim ni. Okay, kita remove. Kita spin lagi. Okay, ada tak pemilik nama Muhammad Hakimi? Tak ada lah, so dia tak nak main lah. Okay, lagi. This is not the same eh? Okay, Nurul Huda ada ke? Nurul Huda dalam ni. Nurul Huda kalau ada, kalau respond. Ada, alright. Macam masa saya cakap tadi eh, screenshot email DM saya dekat IG. DM Tasof, bukan DM saya. Okay, next. Kita dah ada 3 pemenang, lagi 2, okay? Okay, Khairul Rafiq Rani. Ada? Okay, Khairul Rafiq Rani, kalau ada, tolong respond dekat chat box dalam masa 10 saat. 10, 9, 8. Okay, ada. Congratulations sudah DM kita kat IG. Jangan lupa screenshot email. Alright, next, kita punya last winner. Last winner kita. Okay, Adam Syafiq ada ke? Adam Syafiq kalau ada, tolong respond dekat chat. Ada, okay. Kita dah dapat semua pemenang kita malam ni. So, tamatlah game kita. Alah, satu lagi. Saya tak sampai hati lah. Okay, okay. Kita boleh tambah satu lagi. Satu je lagi. Satu je. Jangan pujuk-pujuk saya dah. Okay, kita libur eh. Sekejap eh, sebelum tu. Okay. Sekarang ni, mana-mana. Okay, baca bismillah dulu. Mana shuffle? Okay, kita shuffle lah nama. Terbaik lah admin. Okay. Okay. One last time eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, Aizuddin Zaini ada ke? Tak ada. Okay, Aizuddin Zaini tak ada. Tak, saya nak. Hafizah Yaakob ni, speaker kita hari ni. Kita balik lah, dia rezeki saya, saya baca bismillah tadi. Tak, saya kata tak boleh. Saya kata tak boleh, kita remove dia. Biar malam ni dia tak boleh tidur. Alah, saya jarang bertuang. Kata saya bertuah kan, dia tipu. Dia suka tipu. Remove dia. Shoo. Ha. Okay, kita spin satu kali lagi. Nama saya tak ada dalam ni.
Okay, Hilman Hani, ada kereta lagi? Aduh, Hilman Hani pun tak ada. Kita spin sampai esok mesti sanggup. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Salvi Zulfadli, ada ke? Saya rasa macam nama dia banyak dekat chat tadi. Okay, ada Salvi Zulfadli. Alright, congratulations. Jangan lupa untuk screenshot email and DM kita dekat IG. Alright, saya rasa itu cukup untuk malam ni. Congratulations kepada pemenang, lima pemenang. Jangan lupa claim. Kalau tak claim, saya akan ambil duit tu. Boleh top up RM5 terus. Okay. Saya tak ada duit lah nak bayar. Okay, siapa yang tak bertuah hari ni, insyaAllah next week hari Selasa bertuah, doa lah banyak-banyak, buat tahajud, duha dengan tinggal. Okay, so pukul 9 dah. Okay, thank you so much untuk kepada awal-awal semua yang sudah join saya malam ni, and thank you so much juga to Miss Hafizah atas input-input ilmu semua yang dicurahkan tadi. So jangan lupa join kita minggu depan hari Selasa juga pukul 8 malam. Okay, take care. Thank you so much. Alright, bye bye. Dah boleh tidur dah. Thank you. Alright, bye bye. Eh, saya terspin lagi. Sorry. Tak ada. Tak ada, saya tertekan. Alright, bye bye. Thank you so much. 是吧？你也是的。